go, welcome back to my YouTube channel. Nama aku Tira dan hari ni aku nak ajak kau cara nak buat skin makeup sendiri punya dekat Google ni percuma, okey. So first korang type Minecraft skin maker. Skin maker, okey. So nanti korang akan scroll bawah sampai korang jumpa yang ni, okey. Minecraft skin editor. Okey. Bila kau dah masuk, korang tunggu sekejap dia loading sebab wifi saya slow. Macam tu. Okey. Wah, lama now. Okey. Lepas korang dah keluar dia punya, okey, bila dah keluar karakter dia tu, korang ambil lah color apa yang korang nak. Korang boleh lah pilih mana-mana color pun. Ni korang color ikut kotak-kotak dia tu. Ha, macam tu saja. And then macam mana pula korang nak save? Korang tunggu sekejap bagi aku color dulu. Okey, bila dah siap, korang tekan muat turun. Dan dia akan jadi macam ni lah. Korang tekan open. Korang boleh tengok skin dia. So, ni skin dia. Okey, sekarang ni pergi dekat Minecraft. Masuklah Minecraft korang tu. Okey, tunggu. Okey, bila korang dah masuk, korang tekan dekat profile. Nampak tu saya punya skin. Skin yang sekarang saya gunalah. Saya buat dekat apps yang tadi juga. Korang tekan create character. Korang tekan gambar sebelah dia. Tekan on. Import. Choose new skin. And then korang masuk dalam gallery. Dan kat situ korang boleh pilih lah gambar yang skin korang dah buat tadi. Nampak ni? Ni skin yang tadi tu. Ha, nanti korang tekan dah auto dah siap. Saya tak mahu tekan sebab saya tak mahu tukar skin. Nanti korang buat lah. Okay. So, bye-bye. Assalamualaikum.